Persatuan Kanser Kanak-Kanak Malaysia CCAM dilancarkan secara rasmi. Objektif utama penubuhannya demi membantu meringankan beban kewangan rawatan pesakit kanser kanak-kanak daripada keluarga kurang berkemampuan. Timbalan Menteri Perpaduan Negara Saraswati Kandasamy menyeru sokongan semua pihak untuk turut sama menyumbang menyokong usaha murni tersebut. Tekanan kewangan ataupun kekurangan kewangan boleh menjejaskan harapan seseorang anak yang didiagnos kanser mendapat rawatan yang sebenarnya. Beliau telah melancarkan ataupun memulakan Persatuan Children Cancer Association Malaysia. Jadi saya harap semua rakyat Malaysia akan beri sokongan supaya setiap satu anak yang boleh diberi rawatan dan diselamatkan dapat diselamatkan. CCAM diasaskan pada November 2022 oleh Lavanya Ganapati yang merupakan ibu kepada pesakit kanser.